Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi tis'atan wa tis'in asman man ahsaha dakhala al-jannah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya bagi Allah Subhanahu wa taala itu ada 99 nama. Man ahsaha dakhala al-jannah, barang siapa yang membilangnya dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah, amin. Sambungan kita malam ni berkenaan dengan pengembaraan ilmu Al-Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Jadi kita dah cerita pada pertemuan lepas, guru Imam Syafi'i yang pertama, iaitulah mak dia, seorang yang alim, hafizah. Kemudian Imam Syafi'i menuntut ilmu di Makkah bersama dengan ulama-ulama yang hebat, yang alim, yang merupakan anak murid kepada Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Malam ni sambungannya bagaimana Imam Syafi'i berguru dengan Imam Malik. Iktamala li Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu ilma اكتمل للشافعي رضي الله تعالى عنه علم حسن بالقرآن والحديث وأثر الصحابة. الإمام الشافعي menyempurnakan ilmu yang bagus daripada ilmu Quran, al-hadith dan juga atharul sahabah, maknanya perkataan-perkataan para sahabat Nabi. وثراءٌ لغويٌ, dan kekayaan bahasa. Yang kita dah cerita itu, Imam Syafi'i belajar bahasa Arab di perkampungan Huzail ataupun di kabilah Huzail. Wa nadaja. Nak sebut payah. Nudujan aziman. Dan Imam Syafi'i semakin matang, semakin matang. Wa lami asmuhu fi arja'i halaqati syuyukh fi majlil haram. Dan disebut-sebut nama Imam Syafi'i di majlis-majlis ilmu di kawasan Masjidil Haram. Ya, dengan sebab dia muda lagi, belajar rajin, alim. Lalu salah seorang guru dia berkata apa? Analaka antaftiyah. Engkau dah sampai masanya, wahai anakku, wahai anak murid aku, untuk memberi fatwa. Sampai Tok Guru dia kata macam tu, kau dah boleh keluarkan fatwa. وتلك يا بني العزيز تعتبر شهادة تخرج وسلفنا رضي الله تعالى عنهم يسمونها إجازة. Zaman dulu tuan-tuan tak ada sijil, ya, tak ada orang nak panggil syahadah, tak ada BA, tak ada masters, tak ada PhD, tak ada. Kita sekarang ni nak benda sekeping kertas tu lah, nak buat tempek kat dinding, buat riak. Ha, buat riak tu kan, orang kata, oh ada BA, oh ada masters, oh ada doktor. Ha, macam tu lah. Orang dulu tak ada benda-benda macam tu. Orang dulu belajar, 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 alim, alim, sampai alim sungguh. Sampai peringkat Tok Guru dia kata apa? Kau dah sampai masa boleh keluarkan fatwa, boleh mengajar. Ha, gitulah ijazah orang dulu. Pakai mulut aje macam tu, tuan-tuan. Sebab tu, ulama-ulama pondok ni dia tak ada. Sijil-sijil ni tak ada, tuan-tuan. Tapi dia punya alim, subhanallah, semua ilmu dia reti belaka. Ha, kita siap ada sijil BA, masters, tapi ilmu apa pun tak ada. Jadi guru dia bagi keizinan untuk memberi fatwa. Lakinna Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu tahayyab al-mawqif. Tapi Imam Syafi'i masih tak berani lagi mengeluarkan fatwa. Masa tu umurnya dah lebih kurang 20 tahun. Qad jawazal 20 min umrihi. Dah 20 tahun. 20 tahun matang sangat-sangat orang dulu. Kita 20 tahun tak tahu benda lagi. Jadi Imam Syafi'i masa tu 20 tahun dah hebat dah. Walaupun begitu, tapi dia berasa takut nak keluarkan fatwa. Kenapa? Fa kaifa yufti wa malikun fil Madinah? Mana mungkin Imam Syafi'i boleh mengeluarkan fatwa sedangkan Imam Malik
masih hidup di Madinah. Wa kaifa yufti wa fiqhu Abi Hanifata yasha'u fil Iraq. Dan bagaimana Imam Syafi'i nak mengeluarkan fatwa sedangkan fiqh Imam Abu Hanifah tersebar di Iraq. Wa fiqhu al-Auza'i bi Syam. Dan fiqh al-Imam al-Auza'i di Syam yang masa tu terkenal. Tapi malangnya tuan-tuan, Imam Auza'i ni dia punya mazhab dia pupus, dah tak ada pengikut. Dia tak ada anak murid. Anak murid ada, tapi tak tahulah kenapa Allah Ta'ala takdirkan ilmu dia, mazhab dia pupus, hilang. Tinggal empat tu aje. Ya, Maliki, Syafi'i, Hanafi, Hambali. Imam Auza'i ni dia punya mazhab bertahan lama, tapi anak murid pun ramai. Tapi anak murid dia macam tak teruskan perjuangan untuk guru dia tu, menyebabkan dia tak ada sampai sekarang. Ya, fiqah mazhab Imam Auza'i secara detail. Kenapa mazhab kita Syafi'i ni berkekalan insya-Allah sampai hari kiamat? Mazhab Imam Malik pun macam tu berkekalan, mazhab Abu Hanifah pun macam tu, mazhab Imam Ahmad bin Hanbal pun macam tu, sebab ada anak murid yang menyambung tok guru dia, yang meneruskan ilmu tok guru dia, bersambung, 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 atau hidup. Macam ibarat sekolah pondok lah tuan-tuan ya. Sekolah pondok di Kelantan yang masih bertahan hari ini antaranya Pondok Pasir Tumbuh. Itu dah berpuluh tahun diteruskan, diteruskan, diteruskan. Pondok Sungai Durian di Kelantan diteruskan, diteruskan sampai hari ini. Dan banyak lagi lah pondok-pondok yang diteruskan. Tapi banyak juga pondok yang mati tengah jalan. Sebab apa? Bila tok guru tu yang besar, yang alim ni meninggal, tak ada orang boleh teruskan perjuangan tok guru dia. Kadang-kadang tok guru ni ada anak, anak ada, tapi ilmu dia tu takkan anak tu tak dapat. Macam mana alimnya bapak dia, anak tak dapat. Sebab apa? Sebab anak tak belajar. Eh, dia ingat bila bapak dia alim, dia automatik alim. Dia ingat bila bapak dia alim, dia boleh warisi ilmu bapak dia. Mana boleh? Kalau kau nak warisi saka hantu raya, boleh lah. Kan? Bapak kau ada bulan hantu raya, dia nak mati, dia kata, wahai anakku, aku wasiatkan kau bolehlah saka hantu raya abah kau ni. Ha, yang tu tak apa, boleh kau warisi. Harta benda tak apa, tapi ilmu tak. Al-ilmu la yuras walakin al-mala yuras. Ilmu tak boleh diwarisi. Yang boleh diwarisi ialah harta sahaja. Akhir mati pondok-pondok ni tuan-tuan, sayang mati. Sebab apa? Tak ada pelapis ya? Dan kadang ada setengah-setengahnya ada tok guru ni dia hantar anak dia ngaji akademik kan, masuk universiti, anak tu belajar. Lepas tu macam mana tak minat ke akademik lah, pergi sampai ke UK, ke London dan sebagainya, balik-balik tak boleh buat apa. Kan? Okey tuan-tuan, jadi sebab apa mazhab empat ni hidup? Sebab berterusan. Allah Ta'ala takdirkan begitu, berterusan. Wakan macam tuan-tuan ni kan, yang veteran-veteran ni yang hidupkan surau ni, kalau tuan-tuan tak ada pelapis ni, kalau meninggal lepas lusa, siapa nak di imam ni? Kan? Tak ada pihak nak nolong. Aku bima jadi store je surau ni sekarang. Jadi kalau orang lalu, orang kata once upon a time there was a little surau in the section 10 gitu kan. Tinggal cerita je jadi store dah. Surau dulu ni, tapi dah tak ada orang dah. Macam surau kampung kan, orang kampung hidup, bila mati, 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 tak ada pelapis, alas jadi tempat lepak kambing, kambing lepak situ. Maka perjuangan Rasulullah SAW pun begitu juga. Dan Allah Ta'ala mentakdirkan perjuangan Islam ini mesti ada yang meneruskan perjuangan ini, insya-Allah. Amin. Wa kana rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu yamilu ila mazhab Malik fi i'timad al-hadith aslan wa asasan. Imam Syafi'i masa umur 20-an ni dia cenderung kepada mazhab Imam Malik, kerana mazhab Imam Malik ni berpegang dengan hadis Nabi SAW. Nanti kita akan bacalah apa dia asas bagi mazhab Imam Malik, Al-Quran, As-Sunnah. Duna al-akhzi bi ra'yi kama huwa hal mazhab Abi Hanifah, tidak seperti mazhab Imam Abu Hanifah. Contoh, mazhab Imam Abu Hanifah, okey, sumber pertama Al-Quran. Yang kedua, dia ada dua, sama ada hadis ataupun ar-ra'yu, pendapat.
pendapat sendiri. Pendapat sendiri bukan pendapat kita yang Cik Ayam ni. Ni pendapat diorang ulama yang alim hebat. Jadi diorang akan berijtihad. Sebab tu contoh kan, dalam mazhab Abu Hanifah, kita dalam mazhab Syafi'i, kita ada rukun dengan wajib. Dalam ibadat kita kan, rukun wajib ni sama je, rukun dengan wajib sama je. Kecuali dalam masalah haji, haji lain. Haji kalau kita rukun tertinggal, wajib qada. Tapi kalau tertinggal wajib haji, tak perlu qada, cuma kena bayar dam sahaja. Kena bayar dam. Tertinggal wajib. Tertinggal rukun, tak boleh, kena qada. Dalam ibadat yang lain macam sembahyang, sama je. Contoh, niat rukun dan niat juga wajib. Baca Fatihah rukun, baca Fatihah juga wajib. Mazhab Abu Hanifah tak? Mazhab Abu Hanifah, contohnya, baca Fatihah wajib, tak rukun. Gitu. Kalau tak baca Fatihah, sembahyang sah, tapi wajib qada' selagi mana ada waktu sembahyang tu tak habis lagi. Pening sikit lah tuan-tuan. Faham ke tidak? Entah aku cerita ni. Contoh kan, kita maghrib kan? Contohlah. Jadi kita ni jadi makmum, kita tak ajar Fatihah. Sembahyang tu wajib diqadak kalau ada waktu lagi. Tak macam mana kita sembahyang maghrib, waktu lupa-lupa, alamak dah masuk isyak. Jadi dikira tak perlu qadak tapi kau berdosa. Macam tu pula mazhab dia. Dia ada perbahasan kenapa jadi macam tu. Sebab wajib baca Fatihah ini bukan berdasarkan nas Al-Quran, tapi berdasarkan nas hadis. Quran kata faqra'u ma tayassara minal Quran. Quran sebut umum. Faqra'u ma tayassara minal Quran. Bacalah apa-apa yang mudah dalam Al-Quran. Sembahyang kau bacalah apa-apa dalam Quran. Umum. Sebab itulah mazhab Abu Hanifah tak wajib baca Fatihah. Yang wajib baca Fatihah, bila Nabi kata dalam hadis, la salata illa illa bi qira'ati fatihatil kitab, atau la salata illa bi fatihatil kitab. Tak sah sembahyang kecuali kena baca Fatihah. Mazhab kita Syafi'i pegang hadis tu, la salata illa bi fatihatil kitab. Sembahyang tak sah kecuali kena baca Fatihah. Imam kena baca, makmum pun kena baca. Mazhab Abu Hanifah sebagai contoh, kalau imam baca, kita dengar je kat belakang. Mazhab Malik pun ada pendapat macam tu juga. Kita tak wajib baca. Dia ada beza tau, sembahyang zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh. Beza. Okeylah tuan-tuan. Jadi contohnya macam tu lah ya. Jadi Imam Syafi'i pada peringkat awal cenderung kepada mazhab Imam Malik, tidak cenderung kepada mazhab Imam Abu Hanifah radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kama kana rahimahullahu ta'ala qad istama ila Malikin fil Masjid al-Haram fi Makkah hina ataha za'iran. Lebih-lebih lagi, Imam Syafi'i ini ditadirkan Allah berkesempatan bertalaqi sekejap dengan Imam Malik ketika Imam Malik datang ke Mekah buat ibadat umrah. Datang buat umrah, orang kata tu tok guru besar daripada Madinah sampai. Imam Malik. Orang pun datang berkumpul kan, dengar pengajian Imam Malik. Wa huwa yalqi ba'd ad-durus wa ajaba bihi ayyama ijabin wa uhiza bihi bati Malik, menyebabkan Imam Syafi'i merasa taajub dengan kealiman Imam Malik. Faqarrara rahila ila al-Madinah. Akhirnya Imam Syafi'i buat keputusan untuk mengembara ke Madinah. Wa talaqi an Malikin, dan belajar secara terus dengan Imam Malik. Wasta'dhana ummuhu fa'adhinat lahu, dan Imam Syafi'i minta izin daripada ibunya, dan ibunya mengizinkan untuk dia teruskan pengajiannya di Madinah bertemu dengan Imam Malik. Kita ada cerita itu kan, dia pergi ke Madinah. Dia kata kat sini, kalau kita ingat lagi lah, Imam Syafi'i pergi ke Madinah menaiki unta, memakan masa 8 hari 8 malam. Sepanjang-panjang perjalanan, Imam Syafi'i menghatamkan Quran sebanyak berapa kali? 16 kali. Selama 8 hari 8 malam tu, khatam Quran 16 kali. 2 kali sehari tuan-tuan. Satu khatam pada waktu siang, satu khatam pada waktu malam. 8 hari 16 kali khatam. Kita 16 hari perjalanan, satu buku surat mujur. Mujur. Okey tuan-tuan semua.
Laqad istuhira 'anil imami Malikin radhiyallahu ta'ala anhu ragma samahati wa tibi khuluqihi as-saramata fil 'amal. Imam Malik cukup terkenal walaupun dia seorang yang baik, penyayang, tetapi dia ni serius dalam bab ilmu, tak bagi can, tak bagi muka. Wa annahu la yubih waqtahu linnas. Imam Malik takkan mensia-siakan waktu dia kepada manusia. Dia waktu dia jaga sungguh Imam Malik ni. Kita kan kalau berkawan dengan orang alim ni memang nampak sungguh dia orang ni menghargai waktu. Kawan berjalan dengan ulama-ulama ni kan, Syekh Qurayyim, Syekh Muhammad Ali As-Sabuni, jaga sungguh waktu. Kita ni waktu ni entahlah, ya Allah. Kalau Allah tanya dekat hari akhirat besok, bab waktu je rasa fail tuan-tuan. Tapi dalam hadis kata, la yazalu qadama 'abdin hatta yus'ala an arba'in. Kaki kita ni takkan bergerak di padang mahsyar sehingga ditanya empat perkara kan. An umrihi fima afnahu. Yang pertama, umur kau habis ke mana? Nak jawab macam mana tu? Umur habis ke mana? Kalau kita ni umur habis dekat dalam surau, alhamdulillah. Umur kita habis dalam beribadat, alhamdulillah. Takut umur kita habis kat kedai kopi. Kira malaikat, malaikat kata haji ni meninggal umur 70 tahun. Kira campur tolak tunggu terbalik. Dia lepak kedai mamak je 30 tahun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tak pasal kita. Jadi ulama ni jaga sungguh waktu dia. Wa la yastaqbil man yatruku babahu khilal rahati fi darihi. Dan Imam Malik takkan terima tetamu waktu dia rehat. Waktu rehat dia rehat sungguh. Kalau orang datang waktu dia rehat, no, tak dilayan. Sebab dia akan berehat untuk dia mengajar ilmu. Wa Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu syabul mutawaqqid al-mutawahij al-muta'attish ila gharfil ilmi. Sedangkan Imam Syafi'i orang muda 20-an yang bersemangat, yang sentiasa dahagakan ilmu. La yashba' nahmahu julus fi halaqati darsi Malik fil masjid. Rasa tak cukup sempat belajar sekali dua dengan Imam Malik ketika di Masjidil Haram. Tak cukup. Kita ni jumpa orang alim, selfie. Ana pernah selfie dengan tok guru tu. Oh, selfie. Bukan belajar, selfie. Oh, tengok ana simpan. Oh, hebat tu Syekh. Kita selfie dengan tok guru Syekh. Belajar tidak, selfie boleh apa, boleh selfie lah. Jadi Imam Syafi'i berasa tak cukup. Aduh, anda bila baca gini kan, rasa macam kalau boleh aku balik bujang semula nak belajar. Kan, nak duduk depan tok guru, nak mengaji balik. Rasa je macam tu, kalau mampu kan. Jadi Imam Syafi'i ni bersungguh dia, berasa tak cukup. Fama sabilu idzan ila tafarrud fi liqa' wa mal 'amal. Dia pun fikir macam mana cara aku nak belajar bertalaki depan-depan Imam Malik one by one dengan tok guru besar ni. Caranya macam mana? Hafiz kitab Malik Muwatta alladhi yadumu fiqhahu wa masaha indahu min hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini caranya sebelum bertemu dengan Imam Malik, Imam Syafi'i menghafal dulu Muwatta. Kita cerita dah dulu. Dia menghafal Muwatta lama dah, daripada kecil lagi dia menghafal. Ngapal hafal dalam tempoh setahun. Imam Syafi'i menghafal kitab Muwatta, kitab hadis karangan Imam Malik. Ba'da an ista'ara nuskhatan min ahli syuyukh. Kitab ni dia dapat dipinjam daripada tok guru dia. Wa tawassata lahu ummuhu baina wali Makkah wa wali al-Madinah litasil al-amri. Dan untuk melincirkan lagi pertemuan dengan Imam Malik, tak boleh tidak kena jumpa, kena guna kabel. Kabel besar punya. Zaman dulu nak jumpa ulama kena pakai kabel tuan-tuan. Bukan jumpa menteri tau. Menteri confirm lah. Ni nak jumpa ulama ni bukan nak projek, nak belajar dengan dia. Bukan senang. Sebab tu masa kita belajar dulu kat Syria. Jadi tuan-tuan, masa saya sampai dulu, saya sampai lambat. Masa tu sekolah-sekolah mahad-mahad di Syria dah tutup pendaftaran pelajar baru.
Kita pun fras. Habislah aku lebih kurang sebulan saya tak buat apa tuan-tuan. Ikutlah orang pergi masjid, pergi masjid. Sebulan tak belajar. Dah sedih sangat-sangat. Macam manalah aku ni? Orang lain semua ada sekolah, aku tak ada sekolah. Lepas tu ada kawan kata apa? Nanti kita guna kabel. Oh, guna kabel. Kita mana faham kabel-kabel masa tu? Nak guna kabel macam mana? Kena jumpa Tok Guru. Tok Guru, Tok Guru kat Syria kan ramai ulama-ulama. Ha, jumpa Syekh ni. Minta Syekh buat surat. Syekh kata, contohlah Syekh buat surat. Assalamualaikum kepada Mahat sekian-sekian. Bersama aku ada seorang pelajar daripada Malaysia, daripada Malaysia. Dia datang nak belajar gini-gini-gini. Aku harap kau pemudahkan budak ni. Sampai macam tu. Kita pun jumpa ulama-ulama kat sana. Dia pun buat surat. Dia cop, dia tanda tangan. Surat tu tuan-tuan kita bawa pergi Mahat. Jadi bila pengetua Mahat tengok, laku surat tu. Okey, boleh. Maknanya budak ni bersungguh nak belajar. Sampai dia cari supaya kabel, ada kabel lah kita kata, untuk memudahkan dia belajar. Jadi Imam Syafi'i ni nak belajar dengan Imam Malik macam mana? Terpaksa jumpa dengan YB Mekah. YB Mekah ni buat surat. Dia kata nanti kau sampai Madinah, kau bagi surat ni dekat YB Madinah. Nanti YB Madinah akan bawa kau jumpa Imam Malik. Okey. Imam Syafi'i pun cerita macam mana dia bertemu dengan Imam Malik. Qala faqadimtul madinata wa ablaghtul kitaba ila alwali. Aku pun sampai di Madinah setelah 8 hari perjalanan. Sampai-sampai bawa surat daripada YB Mekah dan aku serah kepada YB di Madinah. Falamma qara'ahu qala. Dia baca je surat tu, YB Madinah baca, dia kata apa? Ya fatan, inna masyai min jawfi makkata ila jawfi al-madinati hafian rahilan ahwanu alaya minal masyi ila babi Malik bin Anas. Bila Imam Syafi'i bagi surat tu, surat tu kata apa? Contohlah ya, kepada YB Madinah daripada YB Mekah, bersama dengan kau ada orang muda bernama Muhammad bin Idris Syafi'i. Dia datang ke Madinah bertujuan untuk belajar dengan Imam Malik. Harap kau tolong bawa surat ni, bawa ke Imam Malik. Dia baca je, dia kata apa tau? Wahai orang muda, kalau diberikan tugas kepada aku untuk berjalan kaki daripada Mekah ke Madinah, pergi Mekah, Madinah, jalan kaki, itu lebih aku sanggup daripada pergi ke rumah Imam Malik. Dia kata macam tu. Kenapa gitu? Pasal rumah Imam Malik jauh sangat ke? Apa barang jauh? Imam Malik dalam Madinah aje. Mekah Madinah 500 km, 600 km. Dia kata aku lebih sanggup kalau diarahkan berjalan kaki Mekah Madinah, lebih aku sanggup daripada pergi rumah Imam Malik. Kenapa macam tu? Falastu arazul hatta aqifa ala babihi. YB ni kata aku tak sanggup dihinakan di hadapan rumah Imam Malik. Pening gak kepala Imam Syafi'i, apa hal pula, dia kata. Fakult, lalu Imam Syafi'i kata, Aslahallahu al-amir, in ra'al amiru yuwajihu ilaihi liyahdur. Imam Syafi'i tak tahu cerita, dia pun kata lah dekat YB ni, semoga Allah mengelukkan kau wahai tuan. Tuan kan YB, kalau arahan YB biasanya orang ikut. Dia kata macam tu. Faqala hayhat. YB dia kata, wai hayhat. Hayhat ni mana? Tak mungkin. Ataupun bahasa KL lama, malam sikit. Macam tu. Tuan-tuan faham makna malam sikit? Kau jangan berangan lah macam tu. Hayhat. Laita'ani law rakibtu anna wa man ma'i wa asabna min turabil aqiq nilna ba'da hajatina. Hayhat. Dia kata, tak mungkin, tak mungkin. Kalau kami ni pergi bertemu dengan Malik, tak mungkin, tak mungkin. Tapi dah surat tu daripada YB Mekah, nak tak nak dia kena bawa jugalah. Pasal Mekah tu kira ibu kota kan, jadi dia kena ikut arahan. Dan dia kata, takpelah, kita akan berusaha. Hari ni kita akan jumpa Imam Malik lepas asar. Fawa'atuhu al-asrah wa raqibna jami'an. Lepas asar kita pun bergerak daripada rumah YB Madinah pergi rumah Imam Malik. Fawallahi lakana kama qala laqad asabna min turabil aqiq. Fataqaddama rajul minna faqara al-bab. Sampai-sampai dekat depan rumah Imam Malik,
rombongan kami ni dengan YB, dengan aku, dengan aku lah Imam Syafi'i dan beberapa orang pengiring, dia pun pergi ketuk. Assalamualaikum. Tiba-tiba fakharajat ilaina jariyatun sauda faqala laha al-amir. Tiba-tiba pintu pun dibuka. Waalaikumsalam. Keluar bibi. Bibi negro. Jauh jariyatun sauda. Keluar bibi negro. Ya, waalaikumsalam. Faqala laha al-amir. YB duduk kat luar lagi ni. Bi quli li maulaki inni bil bab. Cakap dengan tuan guru Imam Malik, aku dekat depan rumah ni. YB ada dekat depan rumah. Fadakhalat. Bibi pun kata, sebentar ya. Dia pun masuk. Fa'abta'at. Lama nak tunggu bibi tu keluar. Suma kharajat. Tak lama kemudian bibi pun keluar. Faqalat. Apa kata bibi? Inna maulaya yukri'uka salam. Tuan, Tok Guru Imam Malik kirim salam. Kirim salam. Tak keluar pun Imam Malik. Kirim salam je. Dan dia kata apa? Innal inkanat ladaika mas'alatun farfiqha fi riq'atin yakhruj ilaika al-jawab. Wa inkana lil hadith faqad arafta yawm al-majlis fansarif. Tok Guru kata, kalau tuan ada masalah nak tanya, masalah fiqah ke apa ke, masalah agama, tulis dekat kertas, letak dekat pintu ni, nanti saya bawa masuk dan Imam Malik akan keluarkan jawapan. Dia tak keluar. Tapi kalau nak tanya pasal hadis, tuan pun dah tahu kan jadual mengajar hadis bila? Ah, datang hari tu. Hari ni tak ada. Dan Imam Malik kata, balik. So balik. Ah, sudah. YB tu kata, kan aku dah cakap. Ha, tengok. Tak keluar ni Imam Malik tu. Faqala laha. Lalu apa kata YB ni? Quli. Bi. Cakap dekat tuan guru. Innama'i kitabu wali makata ilaih. Aku ni ada hajat besar ni. Ni bersama aku ada surat daripada YB Mekah. Ha, cakap kat tuan guru. Ada surat daripada YB Mekah. Fi hajatin muhimmatin. Ada benda penting sangat. Bibi pun ambil surat tu. Fadakhalat. Dia pun masuk. Fadakhalat wa kharajat wa fiyadiha kursiyun. Dia pun masuk. Sebentar ya. Dia masuk. Dia masuk tuan-tuan. Tak lama kemudian dia pun keluar. Dia buka pintu. Dia bawa kerusi letak kat pintu tuan-tuan. Tetamu ni tak masuk lagi. Ni tak masuk. Duduk berdiri tengah pandai tu. Dia boleh letak kerusi depan pintu. Fawada'athu fa'idha bimalikin kan kharajah. Tak lama kemudian tiba-tiba muncul Imam Malik. Wa alaihi mahabatu wal waqar. Imam Syafi'i kata, tengok orang, tengok Imam Malik ni, orang akan rasa gerun tengok dia. Dengan kehebatan dia, besar dia. Wa huwa shaykhun tawil. Orangnya tinggi. Masnunul lihyah. Janggut lebat, cantik. Fajalasa wa huwa mutatallisun. Dia duduk dekat kursi tu dalam keadaan pakai jubah macam pakaian rasmi macam tu. Sebab surat daripada YB Mekah ni. Farafa'a ilaihi al-wali al-kitab. Jadi YB Madinah ni pergi, assalamualaikum tuan guru, ni surat ni. Imam Malik pun ambil, dia baca. Fabalagha ila hadha. Dia baca-baca sampai dekat ayat, ayat dalam surat tu. Inna hadha rajulun yuhimmuni amruhu wa haluhu fatuhadithu wa taf'al wa tasna. Dalam surat tu kata gini tau. Sesungguhnya bersama dengan kamu ada seorang orang muda. Orang ni datang nak belajar bertemu dengan kau. Jadi aku harap ni YB Mekah dalam surat kata, aku harap kau ajarkan dia hadis. Kau buat macam ni, kau buat gini. Dia bagi arahan ke Imam Malik. Faramal kitaba min yadihi thumma qala subhanallah awasara ilmu rasulillah yukhaz bi rasail. Dia baca-baca sampai kat situ, dia pun buang. Puh, dia buang surat tu. Dia kata, subhanallah. Sejak bila nak belajar ilmu ni kena pakai surat macam ni? Sejak bila? Baik, kau kena smack down tak pasal. Imam Syafi'i pun kena smack down. YB pun kena, semua kena smack down belaka. Jadi orang senyap belaka takut.
Imam Malik macam tu, tuan-tuan, garang. Kita baca cerita dia. Khalifah Harun Al-Mansur, zaman dia Al-Mansur rasanya ke Harun Al-Rashid, Al-Mansur tak tahu mana, Jaafar Al-Mansur. Dia minta Imam Malik datang ke istana mengajar, mengajar hadis. Dia hantar wakil pegawai istana jumpa Imam Malik, cakap, "Tuan, Khalifah jemput tuan mengajar hadis di istana." Apa kata Imam Malik? Kau cakap dekat Khalifah, "Innamal ilmu yu'ta wa la ya'ti." Nak belajar, cari ilmu, bukan ilmu cari engkau. Kata ni pengawal, saya nak jawab macam mana dekat, jawab macam tu. Jawab macam tu. Engkau jangan main-main. Kita kalau raja panggil, of course lah pergi. Mana tu dapat datuk? Kita ni kepala otak senak, tuan-tuan. Kan? Kita memang na'udzubillah lah, ya Allah. Na'udzubillah, ya Rabb. Bukan kita cari, bukan nak dunia, na'udzubillah, ya Allah. Imam Malik jawab macam tu, Syekh. Cakap dekat Khalifah, "Innamal ilmu yu'ta wa la ya'ti." Nak cari ilmu, bukan ilmu cik engkau. Lepas tu wakil tu datang, "Baik, tuan guru, kami dah sampaikan. Dan tuanku cakap, tuanku akan hantar anak datang ke masjid untuk belajar hadis. Tapi tuanku minta tempat anak dia tu biar rasmi sikit lah. Ada sejadah warna kuning gitu." Dan tuan-tuan, Imam Malik kata apa? "Sejak bila ilmu Allah ni boleh dibeza-beza macam tu, ada kuning, ada colour lain? Siapa datang dapat ilmu, siapa tak datang tak dapat ilmu. Ambil kau. Smack down juga, tuan-tuan." Lalu raja pun kata, "Okey, okey, okey. Anak dia duduk ramai-ramai belajar. Celah-celah orang. Celah orang Afrika, celah orang Bangla, celah orang Jawa ada yang belajar masa tu. Contohlah, contoh. Belajarlah. Kau ingat boleh beza-beza ilmu ni? Oh, macam tu. Oh, serius Imam Malik. Jangan main-main sebab tu hebat ni." Jadi Imam Malik kata, "Subhanallah. Nak belajar kena pakai orang tengah." Dia marah ke YB tu. YB tu kena pula, tak pasal. "Fara'aitul wali qatahaya ba'ayu kalimahu." Jadi YB ni dah tak cakap apa dah. YB kata, "Aku dah cakap dah. Memang kena punya." Dia dah senyap dah, tak kata apa dah, tuan-tuan. Imam Syafi'i kata, "Aku pun beranikan diri untuk bercakap dengan Imam Malik. Kesian ke YB ni." Fataqaddam tu waqul. Aku pun ke depan pelan-pelan kata, "Tuan, innani rajulun mutallibiyun min banil mutallib." Saya, Imam Syafi'i aku perkenalkan dirilah. "Saya daripada keturunan Bani Al-Muttalib, Bani Abdul Muttalib." Disebut Bani Muttalib, tahulah ni mana keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Wa hadathu an hali wa qissati." Imam Syafi'i pun cerita apa yang tujuan dia datang nak belajar dengan Imam Malik. "Falamma sami'a kalami nazara ilayya wa kana li Malikin firasatun fa qala ma ismuka." Imam Malik dengar je Imam Syafi'i cakap cerita. Lepas tu apa kata Imam Malik? "Masmuk. Nama kau siapa?" Apa kata Imam Syafi'i? "Muhammad." Imam Malik ni dia ada firasat tau. Dia macam kasyaf begitu. Dia perhati, dia tengok je Imam Syafi'i. Dia kata apa? "Faqala ya Muhammad. Innahu sayakunu laka sya'nun wa ayu sya'nin. Innallaha ta'ala qad alqa ala qalbika nuran fala tudfi'hu bil ma'siyati." Dia kata ke Imam Syafi'i, "Wahai Muhammad, engkau ni besok akan jadi orang hebat. Engkau ni besok akan jadi ulama besar engkau ni." Dia macam nampak-nampak je benda tu, tuan-tuan. Kan macam kita pernah cerita dulu. Siapa dia? Imam Nawawi kan. Masa dia kecil dulu. Masa dia kecil, budak-budak nak main dengan dia. Dia nak main dengan budak, semua budak tak layan. Malas main dengan awi tu, kuat nangis dengan manja berdoa. Jadi bila budak tak nak main dengan dia, dia menangis balik ke bapak dia. Duduk baca Quran. Satu hari datang seorang ulama besar di Syam dekat Nawa tu, kampung Imam Nawawi. Dia perhati je Imam Nawawi. Dia kata apa kat bapak Imam Nawawi? "Anak kau ni besok jadi ulama besar, anak kau ni." Ya sungguh, tuan-tuan. Ada orang-orang yang Allah berikan firasat macam tu. Sebab tu Nabi kata apa? "Ittaku firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillahi." Takutilah kamu firasat orang beriman kerana dia melihat dengan cahaya Allah.
Saya terkenal siapa? Almarhum Tuan Guru. Siapa? Siapa nama? Ustaz Fadil Nur. Ustaz Fadil Nur kan? Dia kata apa ke Mahathir? Dia kata, ya Allah, panjangkan umur Tuan Mahathir ni. Panjangkan umur dia. Dan kau tunjukkan segala kesilapan yang dia pernah buat dahulu. Tunjukkan pada dia. Ya, sungguh tuan-tuan, panjang sungguh umur tua tu. Hari ni dia bergaduh pula dengan member tu. Member yang buat nak buat apa, ketapi panjang. Bergaduh. Sebab tu takutilah firasat orang mukmin. Orang mukmin yang hubungan dengan Allah jaga tuan-tuan, dia tak ada apa-apa kepentingan kecuali nak jaga agama Allah. Dia orang ni macam, bukan macam lah, kira wali Allah lah macam tu. Di mana ada kepentingan hidup dia? Tak ada. Semata-mata nak mencari keredhaan Allah. Sebab tu Allah bagi dekat dia firasat yang kuat. Kita bukan nak kata lebih-lebih tak, tapi yang Nabi kata macam tu, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Kau takutilah firasat orang mukmin, dia melihat dengan cahaya Allah Taala. Panjang sungguh umur tua tu. Bergaduh sekarang ni, ha. Oh, jangan main-main. Dulu dia yang angkat member tu, kan, dia jatuhkan paklah, dia angkat orang tu. Sekarang apa cerita? Bergaduh. Okey tuan-tuan semua. Jadi apa kata Imam Malik? Innallaha ta'ala qad alqa 'ala qalbika nuran. Allah dah campakkan dalam hati kau ada cahaya. Fala tudfihu bil ma'siyati. Jangan kau padamkan cahaya itu dengan maksiat. Bau nampak Imam Malik ni tenang, lega kan. Tadi nak marah tadi, memang dia nak marah tadi. Idza ma ja'a al-ghad taji mustahiban ma'aka ma taqra bihi. Imam Malik kata besok datang ke majlis aku belajar hadis dan bawa alat-alat untuk kau belajar sekali. Bawalah kitab ke, alat tulis ke apa. Faghadawtu alayhi wa ma'iy al-muwatta. Keesokan harinya Imam Syafi'i kata, jadi sekejap lah dah depan pintu, masuk pun tak masuk tuan-tuan, duduk depan tu je. Dengan YB tu depan tu. Nak kabarnya Imam Malik tu strict sangat orang dia. Tahu tak kenapa macam tu perangai dia? Sebab masa dia belajar dulu, tok guru dia pun macam tu juga. Ya. Yeah? Masa dia belajar dulu tuan-tuan, Ana pernah cerita dulu tau. Imam Malik ni kalau dia nak pergi belajar, contohlah kan, lepas Zuhur. Masa waktu pukul 1. Dia pun tunggu jam pukul 2 ataupun 1.40, dia ketuk pintu tok guru dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bibik keluar. Biasa bibik kan. Ya, mau apa ya? Cakap dengan tuan guru, saya mau belajar. Terima Malik cakap. Ni masa dia belajar dulu ni. Itu masa tu dengan tok guru, kalau tak siap mana, Syihab Az-Zuhri ataupun Nafi' Maula Ibn Omar. Dia ada 3 orang tok guru dia. Garang-garang tuan-tuan. Tak bagi can, garang tok guru dia. Lepas tu kan, bibik masuk tau. Bibik keluar balik. Bibik kata apa? Tuan guru bilang tuan guru mengantuk nak tidur. Dia suruh kau balik. Okey, terima kasih. Bibik pun masuk, tutup pintu. Berdegang, tutup. Imam Malik tak balik tuan-tuan. Duduk depan rumah tok guru. Tengok. Tunggu 40 minit. Dah pandai kat luar tu. Lebih kurang 40 minit. Dia rasa tok guru dah tidur 40 minit. Dia ketuk balik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, kamu lagi ya. Mau apa ya? Bilang tangan tok guru mau belajar. Sebentar ya. Dia pun masuk. Bibik kata apa? Tuan guru bilang, tuan guru ngorok, mau tidur, balik, dia kata. Baru balik. 2 kali kena perambat, baru balik. Besok datang lagi. Macam tu juga. Kalau tok guru tu kata, aku mengantuk, aku meletih, aku malas mengajar, balik dia. Datang lagi. Lama-lama macam tu. Sampai kadang sampai tahap level apa, tok guru pun, okey, buka pintu. Macam tadi lah, keluarkan kursi. Tok guru tu duduk dekat bendul rumah tu. Imam Malik dekat tempat tak sleeper. Belajar. Macam tu tuan-tuan. Sebab tu ilmu dia orang dahsyat. Dia respect dengan tok guru dia. Subhanallah. Dia orang sebab tu kan. Imam Syafi'i kata apa? Dia syair ni. Tuan
Ana baca tapi tak hafal, masalah kita ni. Kita ni pelupa. Aduh, manalah ni. Ha ni. Apa kata Imam Syafi'i? Isbir ala muril jafa min muallimin fa inna rusubal ilmi fi nafaratihi wa man lam yadhuk murra ta'allumi sa'atan tajarra'a ka'sal jahli tula hayatihi wa man fatahu ta'limu waqta shababihi fakabbir alaihi arba'an liwafatihi hayatul fata wallahi bil ilmi wa tuqa idha lam yakuna la'tibara li dhatihi. Ini kata Imam Syafi'i. Dia kata apa? Isbir, sabar ala muril jafa min muallimi. Sabar di atas ke apa ke? Muril jafa ni mana guru yang garang. Sabar banyak-banyak. Kalau kau dapat tok guru yang garang, sabar belajar dengan dia. Fa inna rusubal ilmi fi nafaratihi. Sesungguhnya kegagalan ilmu itu bila kau lari pada tok guru ni. Tak boleh, kena sabar. Macam dia garang ni, kena sabar belajar dengan dia. Wa man lam yazuk murra ta'allumi sa'atan, Imam Syafi'i kata, siapa yang tak pernah merasai kesusahan belajar walaupun sekejap, tajarra'a ka'sal jahli tula hayatihi, dia akan menjadi jahil sepanjang-panjang hidup dia. Dia akan merasai ka'sal jahli ni, gelas kejahilan. Dia akan minum gelas kejahilan, air kejahilan sepanjang-panjang hidup dia. Wa man fatahu ta'limu waqta shababihi, barang siapa yang tidak belajar waktu muda dia, fakabbir alaihi arba'an liwafati. Apa kata Imam Syafi'i? Siapa yang tak belajar masa muda, elok kau takbirkan 4 kali ke atas dia. Makna apa takbir 4 kali ni? Sembahyang jenazah terus. Elok mati lagi bagus. Ha, macam tu. Hayatul fata wallahi bil ilmi wa tuqa. Kehidupan orang muda demi Allah dengan ilmu dan ketakwaan. Idza lam yakuna, kalau orang muda tak ada dua benda ni, tak ada ilmu, tak ada ketakwaan, la'tibara li dhatihi, tidak ada makna bagi dirinya, bagi kehidupannya. Itu pesanan Imam Syafi'i, ya? Jadi dapat guru garam macam Imam Malik, tapi dia ada guru yang lembut-lembut dekat Mekah, tempat-tempat lain. Imam Malik ni tiga orang, empat orang ni garang belaka. Jadi gitulah menyebabkan melekat perangai tok guru tu kepada perangai Imam Malik. Bekeng sama juga, tuan-tuan. Ana ni dulu dapat juga guru garang-garang macam tu. Kita konon-konon mengajar dekat ma'had nak garang macam tu. Tak jadi, Syekh. Sebab aku ni jenis nak buat kelakar memanjang. Saya cuba sekali tu mengajar. Konon-konon serius lah kan. Tak nampak budak. Kau apa pasal korek hidung? Kau tak reti nak jaga adab ke? Contoh lah. Nampak budak bergerak. Duduk elok-elok belajar ni. Apa main jerawat ni? Apa korek-korek rambut kau? Duduk elok-elok. Bila saya buat macam tu, saya pula tertekan. Tertekan tak boleh mengajar aku. Tension aku. Lepas tu tak boleh lah. Kan? Kita style macam ni lah. Wah, macam tu. Tapi kadang kena ajar juga budak-budak ni. Tak boleh biarkan macam tu. Sebab tu, kita cubalah. Ya, saya cuba. Dan kawan-kawan saya yang lain, mahat-mahat yang lain pun, cuba nak hidupkan balik tradisi ni, tuan-tuan. Tradisi budak belajar agama ni jaga adab betul-betul. Tak sambil lewa. Tak kadang kan sekarang kan. Kalau kat sekolah ke universiti kan belajar, dia pegang pen, dia pusing. Kan dia patut guru pusing. Itu kuang ajar orang manggil. Ini pula zaman canggih manggil ni kan. Kalau kat universiti dengan bawa handphone, belajar main handphone, oh lagi lah. Ada tengok tak ada satu video? Kan? Dia rakam kat satu sekolah. Dia dekat Amerika ni. Kan? Cikgu dia ajar, dia main handphone. Cikgu tu perhati je. Dekat universiti ni. Dia ambil handphone, dia ambil foto, rampang ada, hempas bersepai depan mata, ambil kau. Rupa dia pun ada keberkaitan ilmu juga, tuan-tuan. Padahal Donald Trump menang tu. Itu baru Donald Trump, belum Donald Duck lagi tu. Okeylah, tuan-tuan, ya. Jadi, bila Imam Syafi'i tengok macam tu, kita fahamlah, ya, sebab guru Imam Malik garang-garang. Okey, besoknya, Imam Syafi'i pun datang, bawa kitab. Fakullama tahayyabtu malikan wa aratu an aqta a'jabahu husnu qira'ati wa i'rabi fayakul ya fatan zid hatta qara'tu alaihi fi ayamin yasiratin. Jadi kan Imam Syafi'i ini dia dah hafal Muwatta tau. Dalam riwayat yang lain, Imam Malik kata, besok kau datang bawa kitab. Imam Syafi'i kata, tuan, semua ilmu tuan dalam Muwatta saya dah hafal. Ya, betul budak ni. Betul. Cuba kau baca.
Imam Syafi'i baca dengan nahunya, dengan i'rabnya, dengan sarafnya. Masya Allah, hebat budak ni. Jadi besok tu bila dalam majlis Imam Malik, Imam Syafi'i ni jadi tukang baca tau. Jadi ulama-ulama dulu ni tuan-tuan, terbalik tak macam kita. Ulama dulu mengajar tak bawa kitab, dia berlenggang. Anak murid bawa kitab, tukang baca, tok guru dengar je. Waktu syarah, buru-buru. Kita akhir zaman ni, aku bawa kitab, tuan-tuan dah hafal belaka. Ustaz baca, kita syarah kayak lagi. Kata macam mana? Nak kiamat lah kita tuan-tuan. Tuan-tuan dah hafal belaka dah cerita ni kan? Aku tolong ingatkan balik. Hatu nak kabarnya. Sungguh, anda masa kat syiria dulu, kalau kuliah-kuliah maghrib ni, tok guru mana bawa kitab, berlenggang tok guru. Duduk je atas meja ni ha. Nanti ada anak murid bawa kitab 3-4 biji, letak tepi. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulu fi darain. Babus salam. Contoh kan, bab perniagaan, bab salam, bab tempah. Dia buat cerita lah. Wa syartu salam ayakun. Dia baca, saya dengar je. Saya buat syarah. Syarah. Macam tu lah. Kalau kat Mesir tu lagi canggih. Sekali masuk-masuk dekat kuliah dia, dekat Al-Azhar tu, masa-masa doktor buta. Ah, sudah aku cakap. Nak ngajar macam mana buta gini? Duduklah. Dia duduk, ya Allah. Datang tukang baca je. Yang tukang baca ni buat kitab tebal bangun. Jinia. Baca. Macam peluru baca. Saya dengar je. Yakfi. Cukup. Dia kata, cukup. Dia buat, stop. Dia buat cara. Cara kita nganga. Dia hafal belaka dah. Masih ada lagi macam tu. Jadi Imam Malik ni, besok tu Imam Syafi'i jadi tukang baca. Dia dengar. Jadi Imam Syafi'i takut nak baca banyak-banyak sekarang. Ish, macam kurang ajar lah rasa. Macam bahasa macam bagus je aku ni. Imam Syafi'i pun nak berhenti. Imam Malik kata baca lagi. Baca lagi, baca lagi. Kan? Lepas tu Imam kata, bawa kata berhenti, bawa dia berhenti. Sehinggalah Imam Syafi'i belajar, habis bertalaki kitab Muwatta' yang ada 5,000 hadis tu dengan Imam Malik. Itu bawa musyafahatan mulut ke mulut, berkat tuan-tuan. Bayangkan Imam Malik Imam Malik ambil hadis-hadis Nabi daripada sahabat Nabi, sahabat Nabi ambil daripada Nabi. Ada 2-3 orang aja terus ke Nabi. Memang sanad tinggi gila tuan-tuan. Sanad tinggi sangat-sangat. Itu dia panggil sanad tu. Sebab tu baca Syekh Quraim tu kan, siapa yang boleh baca Quran dengan dia 30 juzuk depan muka dia, depan mulut dia, beruntung sangatlah. Bacaan dia tu bersambung sampai ke Nabi. Dia yang ke-29. Syekh Quraim rajih dia yang ke-29 antara dia dengan Nabi SAW. Kalau kita belajar dengan dia tu, kita yang ke-30. Allahu Akbar. Memang bacaan confirm tepat. Yang penting berkat tu, keberkatan dapat daripada mulut dia. Macam mana dia ambil bacaan daripada mulut guru dia, macam mana guru dia ambil daripada guru dia sampai ke mulut tabi'in sahabat, sampai ke mulut Rasulullah, dan daripada mulut Jibril alaihi salatu wasalam. Itu dia panggil talaqqi ni, berkat dijaga. Sanad ni berkat sangat-sangat. Sebab tu kenapa orang mengaji pondok ni dia lain macam tuan-tuan, sebab berkat tu lah. Sebab tok guru dia bersambung macam tu. Bukan saya kata belajar universiti tak ada keberkatan. Ada, cuma orang dah kurang jaga benda keberkatan ni. Okey. Berapa lama Imam Syafi'i belajar dengan Imam Malik? Wa tiwala tis'ati awamin la zama Syafi'u Malikan radhiyallahu ta'ala anhuma yata'allamu minhu wa yatadawwad min fiqhihi wa lam yanqati anhu illa fi ziyarati ila ummi fi Makkah aw rihlatin ilmiyah. Pejam celik Imam Syafi'i belajar dengan Imam Malik selama 9 tahun tuan-tuan. Allah, 9 tahun dia tu dahlah alim, belajar lagi 9 tahun. Allahu akbar, dahsyat, ngeri kan. Kita belajar dekat surau berapa tahun dah tuan-tuan? Agak-agak alim dah kita ni. Podah, mana alim? Tak ada benda. Ni tengok masa ni, faham kejap lagi makan sembang, lupalah. Dapat nasi bungkus saya ni. Nasi belauk tu, sedap nampak tu. Confirm lupa, Syekh. Serius aku cakap. Allah, 9 tahun belajar tuan-tuan. Hish.
Seronok tu tak tengok macam mana dia boleh sabar kan dengan tok guru garang macam ni. Tadi kan saya punya guru telefon saya daripada Syria. Allah. Dia ngajar saya tak lama sekejap je, nama Syekh Mu'tas Subaini. Dia cerita dia jumpa nombor anak ni, dia tengah kemas-kemas barang kat rumah dia, beg-beg lama-lama. Sekali dia jumpa nombor telefon, dia kata. Dia try lah, dial-dial tengok nombor aku. Oh, dia kata, Masya Allah lah. Suka sangat. Lepas tu, tadi dia call lagi. Cakap dekat 40 minit, bengkak telinga aku. Dia, kita yang seronok cakap dengan guru kita apa tahu, dia doakan tu. Fatahallahu alaik, barakallahu alaik, Allah yaftah alaik. Dia doa je kita ni, amin, amin. Kita Melayu pesan tak kerti nak doa. Kita kerti doa dua, doa makan, doa projek. Allahumma barik lana fima rajaqtana, kena ajar benar. Allahumma jadib nasyata fima rajaqtana. Itulah kau kerti. Kadang doa projek pun lupa. Tapi itu guru aku ni, ya Allah, dia doa je. Kita ni kata, ya Allah, terima kasih lah tok guru aku ingatkan aku. Ingat sungguh. Dia nak datang, tuan-tuan. Dia nak datang bulan 1 nanti. Yang dia ni, anda tanyalah, sembang lama dengan dia. Dia kata, aku ni Nazmi belajar macam-macam tok guru. Antara tok guru aku, siapa dia? Syekh Yasin Al-Fadani. Ha, kalau orang duduk Mekah, kenal sangat Syekh Yasin Al-Fadani. Orang ngaji pondok, orang ngaji universiti, kalau bab-bab hadis ni, sebut nama Syekh Yasin Al-Fadani ni, orang Indon, orang Padang. Syekh Yasin Al-Padang, orang panggil Al-Fadani. Diberi gelaran apa? Musnidud Dunya. Seluruh sanad-sanad hadis dalam dunia, dalam kepala otak dia, tuan-tuan. Oh, alim sangat-sangat. Orang Indon, Syekh, bukan orang Arab. Antara anak murid ni siapa? Syekh Muhammad Ali Jum'ah, mufti Mesir tu. Al-Azhar, Syekhul Azhar. Syekhul Azhar, tok guru besar tu, anak murid dia. Oh, jangan main-main Syekh Yasin Fadani ni. Orang hebat. Dia ada cerita pelik Syekh Yasin Fadani, tuan-tuan eh. Ceritanya, dia tak nak orang nampak dia ni orang warak, orang alim. Jadi, tahu apa nama Shisha tu kan? Dia standby Shisha dekat dalam bilik dia. Dia jalin lah, dia tulis hadis dia, tulis kitab. Bila datang ulama-ulama datang ziarah dia, dia pun cabut jubah dia dan ambil syiah dihisap. Dia berlakon konon-konon dia tak kerti benda. Orang tu kata, cih, gini rupa tok guru nak belajar menatang. Apa hisap syiah? Tapi tak payah. Orang pun keluar. Dia pun letak balik sama dia. Sampai macam tu. Kan? Tapi syiah tu tak adalah isi. Dia saja action je. Action. Kadang zaman tu kan dah ada radio kan. Jadi bila ulama-ulama besar datang ziarah dia nak ambil hadis, dia pun pasang radio dengan lagu kondon-kondon. La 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 bamba kopi siri. Dia tak nak tunjuk jadi warak dia ni alim. Allah. Sampai macam tu. Kita nak tunjuk warak. Sebab pasal bapak subhan. Ha, ekor berjela. Kan, kayu sugi terkeluar contoh. Jubah 3 lapis. Kitab pasal bapak. Ilmu hafah pun tak ada. Kita macam tu, tuan-tuan, belajar. Jadi Syekh Hana tu, Syekh Dr. Mu'tas Subaini ni, dia kata, itu tok guru besar aku tu, Syekh Yasin Al-Fadani. Aku sempat belajar dengan dia 3 tahun dah, lepas tu dia meninggal dunia. Jadi Syekh Hana ni, bila dia belajar dengan Syekh Yasin Fadani tu, sanad-sanad hadis tu dapat ke dia? Maknanya dia sekarang ni diberi gelaran Musnidud Dunya. Sanad-sanad dunia dapat ke dia, tuan-tuan? Oh, bukan senang. Kan, susah. Jadi gitulah yang orang belajar 9 tahun. Dan saya pernah baca dalam setengah riwayat, Imam Syafi'i kata, sepanjang 9 tahun aku belajar dengan Imam Malik, 8 tahun aku belajar beradab dengan dia. Hanya setahun je aku belajar ilmu dia betul-betul. Itu kata Imam Syafi'i. Setahun je aku belajar ilmu betul-betul. Yang lain tu belajar beradab dengan tok guru. Beradab dengan tok guru. Jadi saya pernah cerita dulu, Imam Syafi'i kan, kalau dia kalau belajar, dia tak berani nak buka buku gini depan Imam Malik. Kan, takut berbunyi. Kertas ni tak bunyi. Kertas dulu kan keras kan. Kalau buat gini, krek, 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 krek. Imam Malik kalau mengajar, majlis dia senyap sunyi. Tak ada bunyi apa. Manusia beribu ni ha, sunyi. Dia suara dia seorang aja, dia bunyi krek, dia tengok. Ha, kata apa? Silap kena halau. Kan? Kita mengajar, bunyi handphone, bunyi orang kentut semuanya ada, tuan-tuan.
falamma kana 'amiah wa 90 wa 70 tufiya malikan, pada tahun 100. Okey, jadi dia kata Imam Syafi'i belajar dengan Imam Malik, tak pernah berpisah dengan tok guru dia kecuali kalau dia balik Mekah, ziarah mak dia, lepas tu balik semula ke Madinah. Tu je. Mulazamah sehinggalah akhirnya Imam Malik meninggal dunia pada tahun 179 Hijri radhiyallahu ta'ala anhu. Dan Imam Syafi'i menangis sedih sangat dengan sebab kehilangan tuan guru dia yang alim, Imam Malik rahimahullahu ta'ala. InsyaAllah kita akan sambung lagi pada pertemuan akan datang, sambungan pengajian Imam Syafi'i dengan Imam Malik radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr, ila alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allah subhanahu wa ta'ala 'ala bis sabr.